على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا مولانا محمد الأمين وعلى آله الطيبين وأصحابه الأكرمين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك الصدق في القول والإخلاص في العمل. اللهم آمين. أما بعد. Alhamdulillah, syukur pada Allah SWT. Pagi ini Allah Ta'ala kurniakan lagi kita taufik dan Allah Ta'ala kurniakan kita segala nikmat dan mudah-mudahan kita digolongkan oleh Allah di kalangan orang yang bersyukur. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus salihat. Segala perkara yang baik-baik ini semuanya adalah dengan nikmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okey, kita terus pergi kepada hadis kita insya-Allah. Kitab Riyadhus Shalihin, susunan Al-Imam An-Nawawi rahimahullah wa nafa'ana bihi fid dharain amin. Kita sampai masih lagi berbicara tentang bab tawakal pada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan bagaimana kita berserah kepada Allah, yakin dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, babul yakin wa tawakkul, yakin dan tawakal kita pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita sampai pada hadis yang ke-9 insya-Allah. Betul kan? Ada yang ke-9 kan? Ke-10, 9 dah. Ke-9 dah baca dah. 9 dah baca ya? Dah, Ustaz. Dah, 9 dah. 10. Okey. Hadis yang ke-10. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam An-Nawawi rahimahullah wa nafa'ana bihi fid dharain amin. Al-ashiru an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qala yani idza kharaja min baitihi bismillah tawakkaltu 'ala Allah wa la hawla wa la quwwata illa billah yuqalu lahu hudita wa kufita wa wuqita wa tadahha anhu syaitan. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi wa Nasa'i wa ghairuhum. Wa qala Tirmidzi haditsun hasanun zada Abu Dawud fayaqul yani asy-syaitana li syaitanin akhar kaifa laka bi rajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya. Hadis daripada Sayyidina Anas radhiyallahu anhu, beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang membaca yakni apabila keluar daripada rumahnya bismillahi tawakkaltu 'ala Allah wa la haula wa la quwwata illa billah, akan dikatakan kepadanya hudita wa kufita wa wuqita. Hudita, engkau mendapat hidayah, mendapat petunjuk. Wa kufita, engkau dicukupkan. Wa wuqita, engkau dipelihara, engkau diselamatkan, engkau dijaga. Wa tanaha anhu syaitan. Tanaha maksudnya berpaling, menjauhkan diri. Maksudnya siapa yang berpaling dan menjauhkan diri itu? Syaitan. Syaitan yang berpaling dan jauh daripada dia. Kemudiannya dalam riwayat yang lain, riwayat Imam Abu Dawud, bertambah pula, maka berkata pula syaitan kepada syaitan yang lain. Syaitan dengan syaitan lain pula cakap, kaifa laka bi rajulin, macam mana engkau dengan seorang lelaki yang telah mendapat hidayah, yang telah dicukupkan dan telah terpelihara. Hanya syaitan pun give up. Nak buat macam mana dengan ini? Dia dah dapat hidayah, dia dah dicukupkan oleh Allah, dia dah dipelihara. Nak kacau dia macam mana? Macam itulah. Okay. Jadi hadis ni kalau kita perhatikan fadilat membaca zikir ini ketika keluar daripada rumah. Bismillah tawakkaltu 'ala Allah wa la haula wa la quwwata illa billah. So bismillah tawakkaltu 'ala Allah wa la haula wa la quwwata illa billah. Nampak simple je, tapi dia punya dia punya kelebihan dia sangat besar. Dan bila disebutkan kepada dia hudita, disebutkan tu siapa yang sebut? Wallahu a'lam, mungkin para malaikat, mungkin Allah Ta'ala yang sebut pada dia. Tak disebutkan dalam hadis, dan para ulama yang mensyarahkan hadis pun ada dua-dua pandangan. So hudita, engkau mendapat petunjuk.
Itu yang kita perlukan pun bila kita keluar daripada rumah, kita nak petunjuk daripada Allah. Kemudiannya wa kufita, dan engkau dicukupkan. Dicukupkan. Kalau kita perhatikan para ulama bila syarahkan hadis ni dikaitkan dengan bacaan itu sendiri. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah. Aku bertawakal pada Allah. Jadi bila kita keluar, kita dah bertawakal pada Allah. Dan kita ingat dalam Quran Allah Ta'ala sebut, wa may yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh. Dan siapa yang bertawakal kepada Allah, maka cukuplah Allah bagi dia. Jadi Allah yang akan cukupkan dia daripada segala keperluan dia, apa-apalah yang dia perlukan, semuanya Allah Ta'ala yang akan cukupkan. Perkataan kufita juga bermakna terhalang daripada segala keburukan. Begitu juga lah perkataan wawqita, engkau terjaga, terpelihara. Perkataan wuqita, kita biasa dengar perkataan taqwa, kita biasa dengar perkataan takwa lah kot. Jadi dia daripada perkataan yang sama dengan wiqayah, pemeliharaan. Kita biasa dengar juga ayat Quran, qu anfusakum wa ahlikum nara, jagalah diri kalian dan keluarga kalian daripada api neraka. Semua daripada perkataan yang sama. Dia punya fi'il amar dia qi, jaga. Jadi wuqita tu engkau terjaga, engkau terselamat, engkau terpelihara. Dah disebutkan begitu dah. Jadi kita cek lah, tadi kita keluar rumah ke bila-bila lah kan, kejap lagi nak keluar rumah, baca ke tidak agaknya doa ni. Simple je, bismillah tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Langkah je kaki keluar rumah, terus sebut begitu. Bukan langkah-langkah keluar je tengok keliling terus lupa. Dan hadis yang minggu lepas kita baca, hadis yang seterusnya, doa tu kan, Allahumma inni a'udzubika an adilla aw dhalla. Itu hadis tu sambungan dia lah. Maknanya kalau kita baca bismillah tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, itu sambung. Allahumma inni a'udzubika an adilla aw dhalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Okey. Dan dalam satu riwayat Nabi SAW baca doa-doa ni sambil memandang ke langit. Pandang ke langit. Jadi pandang ke langit, lepas tu baca doa ni. Bagus kita pandang ke langit ni, salah satu kelebihannya waktu tu bila kita keluar rumah, lagi-lagi bagi orang yang keluar rumah waktu pagi, waktu subuh, kalau contohnya pergi semayang subuh di masjid, bila dia keluar rumah, dia tengok ke langit, dia nampak gelapnya langit yang nak berubah kepada cerah. Kata para ulama, contoh Syekh Muhammad Nawawi Al-Jawi, dia kata bila kita pandang ke langit tu, dia akan membantu hati kita ni mensyukuri nikmat berubahnya daripada gelap kepada terang, dan kita akan lebih bersyukur dengan nikmat cahaya terang. Jadi kita akan lebih bersyukur dengan nikmat iman, kita akan bersyukur dengan nikmat ilmu, semua tu kita akan bersyukur sebab kita di kalangan orang yang menikmati cahaya berubah daripada gelap kepada terang. Jadi itu antara kelebihan tengok ke langit bila kita keluar daripada rumah. Tapi kalau kita keluar rumah tu dah terang benderang kan, tak adalah jadi kelebihan yang tadi tu. Cumanya tentulah ada kelebihan yang lain, iaitu kita dapat ikut baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Jadi itu antara yang pentinglah kita katakan untuk kita cuba buatlah insya-Allah. Okey. Bismillah, tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Baca dengan penuh perasaan, penuh pemahaman kan. Jadi mudah-mudahan kita betul-betul berserah kepada Allah Ta'ala. Keluar daripada rumah betul-betul yakin Allah Ta'ala je lah yang akan membantu kita, yang akan menjaga kita daripada segala keburukan. Okey, seterusnya hadis yang berikutnya, hadis yang terakhir daripada bab ini. Wabi anhu qala wa an Anas radhiyallahu anhu qala kana akhawani ala ahdi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa kana ahaduhuma ya'ti an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam wal akharu yahtarif fashaka al-muhtarifu akhahu lin-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala la'allaka turzaqu bihi rawahu at-Tirmidzi بإسناد صحيح على شرط مسلم يحترف يكتسب ويتسبب. Ada dua orang saudara.
dua beradik pada zaman Nabi SAW. Seorang daripada mereka selalu mendatangi Nabi SAW. Maksudnya, selalu pergi belajar daripada Nabi. Menuntut ilmu, hukum hakam agama daripada Nabi SAW. Jadi belajar. Dia full time belajar. Yang seorang lagi bekerja. Dia dua beradik kan. Jadi yang seorang lagi bekerja. Yahtarif. Cari usahalah, cari kerja. Sibuk kerja. Lalu yang bekerja itu mengadu kepada Nabi SAW tentang saudaranya tu. Kata, saudara aku ni asyik pergi belajar je, tak mau kerja. Macam tu lah kiranya kan. Aku je yang kerja, tak habis-habis. Lalu Nabi SAW menjawab apa? La'allaka turzaku bihi. Mudah-mudahan engkau mendapat rezeki dengan sebabnya. Ataupun mungkin engkau mendapat rezeki dengan sebabnya. Adik engkau ataupun abang kau yang pergi belajar je tu, kan, kau support dia, kau sponsor dia, kan, sama-sama duduk mungkin satu rumah kan, tapi kau yang cari rezeki, makan minum dan sebagainya. Mana tahu tentang kau dapat rezeki itu pun dengan sebab dia belajar itu. Okey. Kalau kita perhatikan hadis ni ada macam-macam pengajaran. Pengajaran yang pertamanya adalah orang yang menuntut ilmu, orang yang tafaqquh fid din, yang betul-betul belajar dengan niat yang betul untuk menjaga syariat Allah, dengan niat yang betul untuk mendekatkan diri kepada Allah, untuk mendekatkan diri pada akhirat. Yang orang yang betul-betul begini, Allah SWT akan sediakan untuk dia orang lain yang akan menguruskan urusan dia dan mencukupkan hajat-hajat dia. Jadi memang Allah Ta'ala yang akan menanggung rezekinya. Talibul ilmi takaffarallahu lahu rizqah. Orang yang menuntut ilmu, Allah yang akan menanggung rezekinya. Jadi memang maknanya dah confirm akan ada rezeki. Dia tak mati kelaparan kerana menuntut ilmu. Okey, itu yang pertama. Antara pengajaran daripada hadis ni juga adalah galakkan untuk membantu ahli ilmu. Tolonglah apa yang kita boleh bantu, semampu kita untuk kita tolong. Dan kita kena ingat bahawa sebenarnya rezeki yang kita dapat tu pun mungkin dengan sebab kita tolong dia. Jadi kita ni jadi macam dipanggil apa? Laluan sahaja. Untuk rezeki itu sampai pada dia. Dan kita hanya sekadar menjadi sebab supaya dia mendapat rezeki. Okey, yang ketiganya pengajaran daripada hadis ni adalah Allah Ta'ala bagi rezeki kepada seseorang dengan sebab orang yang dia tolong, ahli keluarga yang dia bantu dan sebagainya. Allah Ta'ala bagi rezeki. Cuba kita tengok Nabi SAW sebut tadi, la'allaka turzaku bihi. Mungkin engkau mendapat rezeki dengannya. Dengan sebab kau nak tolong dia, maka engkau dapat rezeki itu. Tentang kalau kau tak tolong dia, kau pun tak dapat rezeki itu. Mungkin kau pun tak dapat sebanyak itu. Sebenarnya kau dapat banyak tu pun dengan sebab Allah nak bagi rezeki kepada orang tersebut. Tak kira lah ahli keluarga kita macam mana sekalipun, disebutkan oleh para ulama, walaupun bukan yang menuntut ilmu sekalipun, menuntut ilmu yang paling afdal lah. Tapi kalau bukan menuntut ilmu pun, kalau kita tolong siapa-siapa di kalangan ahli keluarga kita, ataupun bukan ahli keluarga sekalipun, yang kita tolong, bila kita tolong mereka, kita ingat je lah, mungkin rezeki ni memang Allah Ta'ala salurkan melalui aku aja. Dan aku ni hanya menjadi sebab saja untuk sampai rezeki itu pada dia. Sama juga macam bila kita bagi rezeki kepada anak-anak kita sendiri. Keluarga kita pun macam tu juga. Selalu kita ingat, kan selalu orang sebut apa, rezeki anak kan. Bila ada orang dapat anak je, sekali tiba-tiba kerja dia bertambah baik contohnya. Selalu orang sebut, oh rezeki anak, insya-Allah. Selalu orang sebut gitu. Yang betul lah. Sebab mungkin Allah Ta'ala nak bagi rezeki pada budak tu, tapi melalui kita. Kita ni hanya sekadar laluan saja. Jangan kita ingat memang kita punya, dan memang sebab kita pandai, sebab kita bijak berniaga, contohnya, itu yang kita dapat rezeki yang banyak. Okey, itu antaranya lah. Okey. Dan hadis ni dimasukkan oleh Al-Imam Nawawi dalam kitab ataupun dalam bab yakin dan juga tawakal. Kan? Ada kaitan macam mana tu?
supaya setiap seorang yang memperolehi rezeki selalu ingatkan dirinya sendiri bahawasanya Allah yang bagi rezeki pada dia. Kan? Kena selalu berserah kepada Allah Ta'ala. Selalu yakin dengan Allah Ta'ala. Allah yang bagi rezeki pada aku ni. Allah yang bagi rezeki pada aku ni. Ini bukan je daripada aku sendiri. Jadi tawakal kita tu bukan saja dari sudut bila kita tak ada, kita berserah pada Allah. Tak apalah, nanti Allah bagi. Dan bahkan apabila dapat rezeki pun selalu kena berserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini antaranya lah, dan antara kaitan dengan hadis ni juga, antara kaitan dengan bab ni juga adalah orang yang belajar tadilah kan. Orang yang belajar tadi, dia menuntut ilmu, dia tawakal pada Allah. Maknanya dia kata tak apa, nanti adalah tu, Allah Taala nak bagi rezeki pada aku. Tak banyak tapi ada kan. Dia ada rezeki tu, ada, cuma dia kena menanggung sabarlah kan, menanggung kesusahan lah. Memang betul lah, sebab walaupun kita kata yalah rezeki ada, tapi banyak je penuntut ilmu, hidup tu memang tak selesa lah kan. Bukan dalam kehidupan yang senang lenang, bermewah-mewah dan sebagainya, tidak, tetapi cukup kan. Tak kebuluh lah kan. Kalau dia belajar tu, dia tak adalah sampai kelaparan 2 minggu tak ada makan langsung kan. Mesti ada juga dia Allah Ta'ala bagi kan. Memang gitu kan. Dalam kitab Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah, beliau tuliskan satu kitab Safahat min Sabril Ulama, lembaran-lembaran daripada kesabaran para ulama dalam mencari ilmu dan menyampaikan ilmu. Jadi memang salah satu daripada babnya ataupun tajuknya adalah berkaitan dengan sabar dalam menempuh kelaparan, kesusahan ketika bermusafir dan sebagainya. Dan tak betul, sampai Syekh Abdul Fattah tu sendiri pun disebut, dia kata sepanjang aku belajar di Mesir, dia orang Syria, Syekh Abdul Fattah ni, dia kata sepanjang aku belajar di Mesir, aku duduk di Al-Azhar, dia kata sekali pun aku tak pernah beli buah-buahan. Mungkin orang macam pelik gitu, apa kaitannya pula. Dia kata maksudnya sekali pun aku tak pernah beli buah, maksudnya dia orang yang susah. Sebab buah dekat Mesir sangat-sangat murah kan. Buah tu sangat murah. Jadi kalau dia kata sepanjang dia belajar sekali pun tak pernah beli buah, maksudnya yang murah pun aku tak mampu nak beli. Maknanya aku hanya sekadar guna duit aku untuk yang keperluan asasi kan, supaya aku dapat hidup. Yang penting aku dapat hidup, bukannya cerita nak bermewah-mewah, nak bersenang-senang. Buah ni kira untuk bersenang-senang lah. Lebih kurang gitu. Ini kata Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah dalam kitab beliau. Nak ceritanya. Tapi ada tak beliau jadi kelaparan? Tak ada. Beliau tak kelaparan. Allah tak ada tanggung rezeki. Pasti Allah Ta'ala ada bantu rezeki orang yang menuntut ilmu. Okey. Itu Alhamdulillah selesai bab yang ke-7. Alhamdulillah. Kita pergi kepada bab yang ke-8, babul istiqamah. Ini bab yang sangat penting. Paling tidak kita baca ayat-ayat Qurannya dan hadisnya sedikit, supaya mudah-mudahan Allah SWT kurniakan kita istiqamah. Ni satu nikmat yang sangat besar dan satu karamah yang paling besar. Kan? Istiqamah. Satu perkara yang dahsyat. Istiqamah ni sangat-sangat besar. Dia bukan benda kecil. Istiqamah senang cakap, tapi istiqamah adalah perkara yang sangat-sangat besar, sangat sukar, dan kita sangat perlu bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk istiqamah. Qala Allah Taala fastaqim kama umirt. Allah Taala berfirman, maka beristiqamahlah seperti mana engkau diperintahkan. Surah Hud. Ini surah Hud, surah yang menyebabkan Nabi SAW beruban kan. Syayyabatni Hudun wa akhawatuha, kata Nabi SAW. Kemudiannya Allah Ta'ala berfirman, wa qala ta'ala innal ladzina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim.
Sesungguhnya orang yang berkata Tuhan kami adalah Allah, kemudiannya dia beristiqamah. Itu dia punya syarat dia. Mengatakan Tuhan kami adalah Allah, maksudnya adalah dia beriman dengan Allah dan beramal dengan imannya. Kemudiannya dia beristiqamah. Tatanazzalu alaihimul malaikah, akan turun pada mereka para malaikat. Akan turun pada mereka para malaikat. Okey. Perhatikan ayat ni, akan turun ini, sebahagian ulama tafsir kalau kita baca, dia kata malaikat yang turun ini, malaikat turun sebelum kematian. Waktu sakaratul maut. Akan turun para malaikat. Malaikat tu akan kata apa? Alla takhafu wala tahzanu. Janganlah takut, janganlah sedih. Malaikat akan sebut pada orang yang istiqamah. Dan sebelum meninggal dunia tu, itu yang kita perlukan sangat-sangat. Malaikat akan bisik pada kita, akan bagi tahu pada kita, jangan takut, jangan sedih. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, dan bergembiralah dengan syurga yang kalian telah dijanjikan. Tengok kan, dia bukan sekadar kata jangan takut, jangan sedih, dia bagi kabar gembira pula. Bergembiralah dengan syurga. Masya-Allah. Kan, mudah-mudahan Allah jadikan kita di kalangan mereka. Yang mana malaikat turun sebelum kita meninggal dunia, malaikat sebut gitu. Syaratnya adalah istiqamah. Jadi mudah-mudahan Allah kurniakan kita istiqamah. Allah maj'alna minhum. Kemudiannya, nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya. Kami adalah pembantu-pembantu kalian di dalam kehidupan dunia, ataupun kekasih kalian dalam kehidupan dunia dan di akhirat. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, dan bagi kalian di syurga nanti apa yang kalian kehendaki dan apa yang kalian nak sangat. Walakum fiha ma tad'un, dan di akhirat nanti, di syurga nanti, kalian akan dapat perkara-perkara yang kalian tinggalkan sebelum daripada ni. Apa yang kalian cita-citakan, semuanya kalian dapat. Dan kemudiannya nuzulam min ghafurir rahim, sambutan daripada Allah Ta'ala yang maha pengampun lagi maha pengasihani, mengasihani. Okey, Allah Ta'ala sendiri yang sambut. Nuzulam min ghafurir rahim. Okey, malaikat turun kan? Malaikat turun sebelum meninggal dunia. Ini satu nikmat yang sangat-sangat besar. Malaikat bagi tahu perkara ini. Bukan sekadar turun tengok je. Malaikat siap bagi kabar gembira kepada orang yang istiqamah sebelum meninggal dunia. Kemudiannya, ayat yang terakhir. Wa qala ta'ala innal ladzina qalu rabbuna Allahu tsumma istaqamu fala khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Ulaika ashabul jannati khalidina fiha jazaa'an bima kanu ya'malun. Sesungguhnya orang yang mengatakan Tuhan kami adalah Allah, kemudiannya dia beristiqamah, maka tiadalah ketakutan ke atas mereka dan tiadalah mereka bersedih. Mereka lah penduduk-penduduk syurga yang kekal selama-lamanya di dalamnya. Jazaa'an bima kanu ya'malun, sebagai balasan dengan apa yang mereka telah kerjakan. Istiqamah terus menerus di atas Islam, itu maksudnya istiqamah. Istiqamah ni tak bergoncang, terus menerus di atas jalan kebenaran. Dan kalau kita perhatikan istiqamah ni tak boleh buat main. Jangan kita kata istiqamah buat benda jahat. Sebab perkataan istiqamah, mustaqim, maksudnya yang lurus. Banyak buat benda yang baik aja baru namanya istiqamah. Kalau terus menerus buat benda buruk, orang tak panggil istiqamah. Buat benda baik berterusan, itu yang dipanggil sebagai istiqamah. Terus menerus di atas jalan yang lurus. Kita baca satu hadis daripada Sayyidina Abi Amru, Waqil Abi Amrah, Sufyan ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala, qultu ya Rasulullah, qul li fil Islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghairaka. Qal qul amantu billah thumma istaqim. Apa dia? Daripada Sayyidina Sufyan bin Abdullah, beliau berkata, aku bertanya kepada Rasulullah SAW, ataupun aku minta kepada Rasulullah SAW, wahai Rasulullah,
katakan pada aku di dalam Islam ada satu perkataan yang aku tak perlu minta seseorang pun selain daripada engkau. Lalu Nabi SAW bersabda, katakanlah amantu billah, aku beriman dengan Allah. Summa istaqim, kemudian istiqamahlah. Itu pesanan Nabi SAW. Dan para ulama sebutkan hadis ini menunjukkan istiqamah ini berada dalam kedudukan yang paling tinggi. Sebab kau katalah kau beriman, betul kau istiqamahlah. Maknanya istiqamah itulah yang menunjukkan kepada kesempurnaan iman tu. Dan maknanya bukan sekadar sembang je aku beriman, tapi istiqamah. Dan menunjukkan betapa seseorang itu mempunyai keyakinan yang tinggi pada Allah Subhanahu Wa Taala bila dia istiqamah. Jadi qul amantu billah summa istaqim. Katakanlah aku beriman dengan Allah, kemudiannya istiqamahlah di atas iman tersebut. Hadis yang kedua, pasal ada dua hadis dia kan dalam bab ini, jadi kita bacalah dua-dua. InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaribu wasaddidu wa'lamu annahu lan yanjuwa ahadun minkum bi'amalihi. Qalu wala anta ya Rasulullah? Qala wala ana illa an yataghammadani Allah birahmatin minhu wa fadlin. Rawahu Muslim. Wal muqarabatu al-qasdu alladhi la ghuluwa fihi wa la taqsir was-sadad al-istiqamatu wal isabatu wa yataghammadani yulbisuni wa yasturuni. Qala al-ulama ma'na al-istiqamah luzumu ta'atillahi ta'ala. Qalu wa hiya min jawami'il kalim wa hiya nizamil umur wa billahi taufiq. Daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, qaribu wasaddidu. Perkataan qaribu daripada perkataan muqarabah, iaitu mendekatkanlah dengan tanpa berlebihan juga tanpa berkurangan. Tak melampau, maknanya kita kata sederhanalah kan. Lakukanlah amalan, maksudnya qaribu muqarabatullah, maknanya dekatkan dengan diri dengan Allah tanpa melampau. Kemudiannya wasaddidu, berlakulah benar. As-saddidu, luruslah, tepatlah. Tapi di sini Imam Nawawi terangkan maksud wasaddidu as-sadad al-istiqamah. Maknanya beristiqamahlah. Buatlah benda yang betul secara konsisten, secara committed. Itu maksud saddidu. Wa'lamu, dan ketahuilah bahawasanya tiada seorang pun daripada kalian selamat dengan amalannya. Lalu para sahabat bertanya, wala anta ya Rasulullah? Hatta engkau sendiri pun tak selamat dengan amalan ke? Maka Nabi SAW jawab, wala ana. Aku pun tak selamat dengan amalan. Illa, kecuali kalau Allah Subhanahu Wa Taala menyelamatkan aku dengan rahmatnya, dengan kelebihan daripada ini. Dan kalau kita perhatikan hadis ni, nak tunjukkan kepada kita bahawasanya amalan-amalan yang kita lakukan, satu, biarlah sederhana. Sederhana ni maksudnya yang disabitkan oleh syariat. Dan bukannya pandai-pandai melakukannya ataupun terus kurangkan, terus tak nak buat. Dan kemudian je pula, kalau kita perhatikan hadis ni, menunjukkan bahawasanya kelebihan rahmat daripada Allah lebih luas daripada amalan-amalan kita. Dan Allah Subhanahu Wa Taala tidak terpaksa pun nak bagi kita dengan amalan kita. Sebab amalan kita ni sebenarnya tak layak pun untuk kita dapat apa-apa pun di akhirat nanti. Ialah mana taknya kita nak syurga kot, kan? Rumah kat dunia ni pun harga beratus ribu, harga berjuta, kan? Nak dapat rumah pun perlukan duit yang beratus ribu, nak berjuta. Sekali kita dan nak dapat duit ratus ribu, juta tu kerja berpuluh tahun, kan? Kita ni semayang sehari berapa minit aja, kan? Semayang sehari berapa minit nak syurga. Syurga ni bukan kata satu banglo. Syurga ni yang paling kecil pun lagi luas daripada dunia dengan seisinya. Cuba kita bayangkan, kalau kita nak beli satu dunia dengan seisinya, agak berapa trilion duit agaknya kita kena ada. Agak berapa lama agaknya kita kena beramal. So memang tak layak pun lah kalau dengan amalan kita nak masuk syurga Allah Ta'ala. Memang tak boleh lah, kan? Mana mungkin nak dapat syurga
dengan amalan, sebab amalan kita ni kecil sangat, terlalu sedikit. Tapi yang kita perlu adalah rahmat daripada Allah, kasih sayang daripada Allah. Jadi hadis ini menyebabkan kita lebih bersyukur dengan rahmat Allah dan berharap pada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Kita nak Allah Taala sebut pada kita, udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Dan masuklah syurga dengan apa yang telah kalian lakukan. Okey. Kalau kita perhatikan pula ayat ni, dengan apa yang kalian lakukan. Kata ayat tadi, Nabi kata bukan dengan sebab yang kita buat. Yalah, dengan sebab yang kita buat tu sebenarnya tak layak. Tapi rahmat Allah, Allah bagi dengan apa yang kita lakukan. Maksudnya bila kita solat, bila kita istighfar, bila kita berzikir, bertasbih, berselawat pada Nabi SAW, kita mendapat rahmat daripada Allah. Rahmat daripada Allah itulah yang menyebabkan dapat masuk ke dalam syurga. Maknanya masuk ke syurga itu bukannya layak dengan amal itu sendiri, tetapi dengan janji Allah SWT. Allah Ta'ala bagi rahmatnya kepada orang yang beramal, lalu Allah pun kata, udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Masuklah syurga dengan apa yang kalian telah lakukan. Dan kalau kita perhatikan hadis ni, Imam Nawawi letakkan dalam bab al-istiqamah, sebab kita tahu amal soleh adalah sebab untuk kita masuk ke dalam syurga dengan rahmat daripada Allah, dan yang itulah yang kita nak sangat-sangat, maka kita perlulah beristiqamah. Dan memang Nabi SAW sendiri sebut wasaddidu. Wasaddidu ni kata Imam Nawawi istiqamah. Dan istiqamah ni kata para ulama melazimi ketaatan kepada Allah, dan mereka berkata ia adalah min jawami'il kalim, satu perkataan tapi melengkapi segala macam maknanya. Dan apapun selalu-selalulah berdoa pada Allah supaya Allah Ta'ala kurniakan rahmatnya pada kita dan taufiknya pada kita agar kita dapat istiqamah. Jadi taufik daripada Allah yang penting sangat supaya kita dapat istiqamah. Sebab kita selalu kena berdoa, wafiqni lima tuhibbu wa tardah. Ya Allah, kau bagilah taufik pada aku, kau perkenankan aku untuk buat apa yang kau cinta dan apa yang kau redha. Selalu doa macam tu. Dan antara sebab orang tak istiqamah dikatakan oleh para ulama ada dua. Satu, dia tak bersyukur dengan amal soleh yang dilakukan. Dia tak syukur. Dia lupa nak bersyukur. Dia bajet bagus. Dia rasa dia buat tu sebab dia lupa nak syukuri itu adalah nikmat daripada Allah. Macam pagi ni kita dapat duduk sama-sama, kita dapat baca hadis ni. Kalau kita tak syukur, maka Allah cabut nikmat istiqamah. Kan Allah Ta'ala janji, la in syakartum la azidannakum. Jadi kena disyukur dulu. Syukur, alhamdulillah Allah pilih aku, alhamdulillah Allah jadikan aku di kalangan orang yang beramal soleh. Alhamdulillah Allah yang bagi aku taufik, Allah yang bagi aku nikmat tu. Jadi syukur, itu nombor satu. Nombor dua adalah tidak berdoa. Tidak berdoa supaya Allah Ta'ala kurniakan istiqamah ataupun kekal atas kebaikan. Dia tak berdoa. Itu dua sebab utama kenapa orang susah istiqamah. Satu, kurang bersyukur. Satu lagi, kurang berdoa. Ataupun tidak bersyukur, ataupun tidak berdoa. Jadi dua benda ni penting sangat supaya kita dapat istiqamah. InsyaAllah. Cukup setakat tu untuk pagi ni. Aku lu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Ada soalan Alright. InsyaAllah kalau ada ni pun kita bincang lagi insyaAllah pada minggu depan. InsyaAllah kita masuk pula hadis ataupun tajuk yang baru, bab yang baru tentang galakkan berfikir. Allahu a'lam. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana fa'alna ma 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. ربي فقهنا فقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع الكتر أنثى وذكر ربي وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخلا أتقياء علماء نهض بالخير ونكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل شؤون وأكرم برضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن يأتنا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب والصحابي حين الغرار اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك
Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah rabbil alamin. Amin, amin, amin. Jazakumullah khairan Ustaz. Mudah-mudahan Allah kurniakan kita nikmat istiqamah. Amin. Istiqamah dalam kelas, istiqamah dalam ibadah, istiqamah. Dan mudah-mudahan hati kita tegak lurus. InsyaAllah. Barakallahu fikum. Dan jazakumullah khairan semua untuk kehadirannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.